ramai orang mula gelabah terhadap proklamasi darurat ataupun pengisytiharan darurat yang dibuat baru-baru ini, khususnya pemegang sijil takaful hayat. Sebab diperisau kalau berlaku apa-apa dalam tempoh darurat, khususnya kematian, tuntutan mereka akan ditolak. Jadi, video ini kita nak sembang mengenai isu ini. Jom! Assalamualaikum. Hai, saya Arim A. Okey, apa khabar semua? Saya harap dan saya doakan anda agar sentiasa berada dalam keadaan sihat walafiat dan terus mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Okey, video kali ini kita nak sembang mengenai 6 situasi yang mungkin akan menyebabkan hibah takaful anda terbatal. Okey, kita pergi satu persatu. Okey, yang pertama, orang dilindungi itu meninggal disebabkan penyakit sedia ada. Contoh, dia ambil takaful 2021 iaitu tahun ini, kemudian dia meninggal. Selepas siasatan, rupanya dia meninggal disebabkan penyakit sedia ada iaitu pada tahun lepas. Situasi ini, hibahnya akan terbatal disebabkan penyakit yang sedia ada. Okey, yang kedua, orang dilindungi meninggal dalam tempoh menunggu. Okey, setiap takaful mempunyai tempoh menunggunya. Sebagai contoh, kalau meninggal akibat kemalangan, 24 jam. Kalau meninggal disebabkan penyakit ataupun semula jadi, tempohnya biasanya 30 hari. Jadi, anda boleh semak balik polisi anda berapa tempoh menunggu. Sebab kemungkinan tempoh menunggu antara syarikat takaful ataupun operator takaful tidak sama. Tapi kebanyakannya seperti yang saya sebutkan tadi. Situasi yang ketiga, hibah akan terbatal apabila polisi itu lapse, berpunca daripada bayaran yang tidak konsisten ataupun tidak cantik. Caruman yang dibayar tiap-tiap bulan itu tidak cantik yang mengakibatkan polisi itu tidak aktif. Oleh itu, tuntutan semasa polisi tidak aktif, hibah akan terbatal ataupun tidak boleh buat tuntutan. Situasi yang keempat, hibah akan terbatal sekiranya orang dilindungi mengalami lumpuh sepenuhnya. Okey, apabila dia dah lumpuh, dia akan keluarkan pampasan tersebut secara tak langsung. Pampasan hibah kepada penerima hibah itu akan terbatal. Apabila dia lumpuh sebelum dia meninggal, maka pampasan itu akan dikeluarkan akibat TPD ataupun Total Permanent Disability ataupun lumpuh sepenuhnya. Jadi, pampasan untuk kematian yang dihibahkan itu akan terbatal. Okey, situasi yang kelima pula, hibah akan terbatal apabila wujudnya absolute assignment terhadap harta yang sama. Sebagai contoh, si mati ini telah melantik syarikat amanah yang berdaftar ataupun syarikat trustee yang berdaftar seperti apa? Wasiah Syah, As-Solihin ataupun Amanah Raya ataupun ada syarikat-syarikat amanah lain yang berdaftar untuk menguruskan harta ataupun manfaat polisinya. Si mati ini mengatakan bahawa daripada 2,000 manfaat polisi itu diberi secara berkala ataupun secara bulanan, 10,000 sebulan kepada isteri, 1,000 sebulan kepada setiap anak-anak. Jadi syarikat amanah ini mempunyai bidang kuasa untuk menguruskan manfaat tersebut. Ini dikatakan sebagai absolute assignment kepada harta yang sama, iaitu manfaat polisi itu tadi. Manakala situasi yang keenam ataupun situasi terakhir, hibah akan terbatal akibat kematian dalam tempoh darurat seperti peperangan atau pemberontakan. Jadi keadaan ini yang menyebabkan ramai orang gelabah kalau berlaku apa-apa khususnya kematian dalam tempoh darurat. Adakah dengan proklamasi darurat yang dibuat baru-baru ini akan menyebabkan pemegang sijil takaful tidak boleh buat tuntutan kematian? Tidak. Okey, anda jangan risau, jangan gelabah kerana Malaysian Takaful Association ataupun MTA telah mengeluarkan satu kenyataan bahawa proklamasi darurat ini tidak akan menjejaskan perlindungan takaful anda. Jadi, pengendali takaful akan memenuhi tuntutan anda mengikut terma dan syarat. Antaranya adalah terkeluar daripada 5 situasi yang saya telah sebutkan tadi. Okey, jelas? Jadi, kepada anda, khususnya pemegang sijil takaful yang risau terhadap proklamasi darurat ini, saya harap anda dah rasa lega ataupun tenang terhadap statement ataupun kenyataan yang telah dikeluarkan
oleh MTA. Jadi kepada anda khususnya pemegang takaful, anda boleh juga hubungi pengendali-pengendali takaful anda, operator-operator takaful anda untuk mendapat maklumat lanjut ataupun penjelasan lanjut daripada mereka. Okey, itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe channel RM Azman dan kongsikan sekiranya video ini bermanfaat untuk anda. Okey, kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.